Hi guys, welcome to Fira channel. Hi guys, so sekarang Fira dekat Andy Central nak jumpa Angelina sebelum dia balik ke Perak naik ETS rasanya. Tapi sebelum tu Fira akan cari dulu satu cafe macam biasa untuk lepak-lepak, chill-chill untuk korang lebih kenal siapa tu Angelina and apa background dia, okay? So kita orang dekat kedai Chong Cafe. Good. Betul ke ejaan dia? Betul ke ejaan dia? Maybe. Betul ke? Ni kedai apa ni? Aku tak tahu halal tak. Kita try tanya. Hello, hi. Sorry, is it halal? Halal. Is it halal? Ha, okay, halal. Thank you. Halal. Yeah, thank you for coming. Oh, order here. Yeah. Order here. Kita macam order lah. So korang macam tadi Fira cakap nak kenalkan Angelina dekat korang semua. So Nina? Hi, saya Angelina. Okay Nina, nama panjang apa? Nama full? Nama panjang saya Fatin Nur Amanina. Binti Ahmad Fauzi. Umur saya 22. So Nina, macam sekarang kan kita tahu Nina adalah salah satu player untuk Angel Bosku. Untuk pengetahuan korang, kadang-kadang untuk in-game sama ada Nina atau Tasha buat masa ni yang jadi captain. Sebab sekarang Bella dah tak fokus untuk tournament buat masa ni. So Nina, macam mana Nina start untuk join e-sport? Macam kawan ajak ke atau macam family yang support ke? Yang main game tu first macam fun-fun je. Lepas tu yang ajak masuk tournament ni macam join untuk Angel Bosco ni Bella lah. Angel Bella tu dia yang ajak Nina masuk untuk team dia lah. Dia sambil cakap kan tangan dia sambil gesek. Nervous lah? Yeah. Malu? Takde, dia kata tak malu tapi dia tengok air pun. Nina sekarang study dekat mana? Dekat UKL Business School. Dekat Jalan Gerni. Dia tanya aku pula dekat mana? Dekat Jalan Gerni. Saya ambil course account. Course account dah tinggal lagi berapa? Dah berapa sen? Baru masuk degree Januari hari tu. So, lama lagi lah. So guys, umur 22 tahun dah tengah ambil degree untuk bahagian account. Ada tak memang rasa nak fokus dalam e-sport ni lama ke macam untuk setahun dua ni je? Agak-agak. Sebenarnya tak rasa pun nak join first. Lepas tu macam untuk luangkan masa sesaja lah. Masa penuh bosan. Lagipun pada time tu tak start belajar lagi yang main game ni semua. Ganggu tak time kan nak kena fokus scrim, nak kena fokus tournament sebagai student lah. Sebab macam kalau kelas pun biasa kelas pagi kan, pagi sampai petang macam tu. Lepas tu macam biasa scrim pun malam, tournament tu pun biasa weekend. So benda tu tak ada kacau pula. Sebab kalau macam ada assignment ke apa, kita orang macam minta off day lah. Ataupun sebab kita ada 5 player kan, macam Bella mungkin 6 sekarang. So kita orang can rotate lah. So siapa yang tak
free tentu ganti-ganti lah. Sebelum dengan Angel Bosco, Nina solo player ke dah pernah join mana-mana clan sebelum? Nak join clan biasa-biasa je, macam sahaja nak push konger tu. So macam tak ada pun join cluster room ke, scream ke apa-apa, tak ada lah. So this is first time lah. So Angel Bosco ni first squad lah? Ini first time lah, join scream tournament semua. Excited tak? Sebelum ni memang ikut perkembangan Bosco ke atau macam tengok-tengok macam tu je? Apa dia? Macam Bosco ni memang siapa dia tak tahu kan. So macam memang kenal lah Bosco tu. So memang selalulah tengok-tengok macam training kat kan nak masuk kan. Sampai masuk kan. Tiba-tiba. Pernah expect tak yang macam sebab macam Nina tahu kan sebelum ni kita dah ada line up lain Angel Bosco. And then ni line up baru, pernah expect tak macam Nina yang akan jadi salah satu untuk line up tu? Pernah tak macam dah rasa macam aku maybe lah aku boleh jadi dekat situ? Pernah tak terfikir benda tu? Tak pernah pun sebab macam yelah siapa je rasa macam pro kan, semua rasa noob kan. So macam tak ada lah rasa nak masuk macam team sebesar semua tu. Sebab Nina macam dia cakap lah, Nina pun bukan main pun scream tournament semua ni before this kan. So tak rasa lah macam dapat masuk gitu. Cuma ni macam teringin lah kan, macam best je masuk kan. Teringin lepas tu sekali dapat masuk. Ya alhamdulillah lah, dia rezeki dia. Family support tak Nina dalam e-sport? At first diorang macam tak support juga sebab diorang tak suka macam main game benda tu, macam diorang rasa macam buang masa semua kan. Tapi yang since Nina dah masuk join tournament tu, then kita orang dapat top 3 kat situ, ada achievement lah kan benda tu. So family nampak, so dia okay je lah. Kira asalkan Nina tak campurkan study dengan tu juga. Sebab Nina pun tak kacau benda tu lagi. Macam study tu still okay lah, tak teruk ke apa, belajar okay lah. Okay, so sekarang kan kita tahu Nina Perak, KL ulangan ni kan. Kira nanti memang kalau macam setiap kali tournament, Nina akan stay dekat sini ke atau Nina rasa macam mana? Sebab sekarang tengah degree memang stay dekat sini kan, cuma sekarang tengah cuti. Macam baiknya Perak je. So kalau nak datang KL tu boleh je 2 jam ke lah daripada Perak kan. So macam datang Perak sini stay je mana-mana. So kita dah tahu umur Nina, background Nina macam mana, macam mana dia startkan untuk daripada family dia tak support, tiba-tiba family dia dah support. And then apa achievement yang dia dah dapat rasa dalam Angel Bosco, walaupun sikit tapi itu adalah permulaan. So Nina, yang ni tentang background Nina. Sekarang kita nak tanya soalan kecil sikit lah. Apa dia? So ni pertanyaan untuk Nina. Dari Didi ke? Okay. Kita start dengan PUBG dulu lah. Kita start dengan PUBG dulu. Okay. M4 atau AKM? M4. Solus atau Fredo? Solus. Bosco atau Bigitron? Bosco. Dia aku tengah menunggu lah, apa jawapan dia. Dan sebab benda ni cepat lah, benda cepat. Okay, dicintai atau mencintai? Dicintai of course. Wow, okay, kenapa? Sebab siapa je yang suka beria kan? Betul kan? Baik kita macam biar orang. Biar orang suka kita, saya kita kan? Gitu. Single ke double punya? Solo atau squad? Squad. So sambil tu Fira nak tanya lah. Sebab kita tahu ramai yang lagi-lagi girl kan, tak kisah girl ke boy ke, yang student daripada sekolah, universiti, minat nak join e-sport. Tapi diorang ada yang tak pandai nak bagikan masa, and mostly ada masalah family tak support. So Nina boleh tak bagi macam kata-kata kat diorang macam daripada, sebab Nina pernah rasa benda ni daripada macam family kurang support tapi berubah kepada positif. Macam mana nak bagi kata-kata semangat and apa yang patut diorang tunjukkan dekat family diorang? Okay, maybe macam kalau korang memang minat game tu, korang try lah apa training, bagi power semua. Lepas tu kalau korang rasa betul-betul memang nak mau to e-sport ke apa ke,
korang try lah tunjuk kat parents korang yang benda ni macam bukan sisi ke kan. Adalah hasil dia. Kalau ada hasil dia, confirm family kita support kan. Tapi macam mana yang macam umur 12 tahun tapi macam family saya tak support lah. Tapi saya nak join PUBG, saya nak jadi macam Nina, saya nak jadi macam Kak Nina. Kalau dah sekolah tu tak apalah, boleh main game apa semua. Memang macam sekarang ni pun macam mostly ada je yang 15, 14 dah join tournament besar-besar macam PFPL semua, PNMC kan. Benda tu macam tak mustahil pun kalau korang nak join. Cumanya macam study semua tu korang kena pandaikan bagi masa sendiri lah. So parents korang tak adalah marah semua. Pelajaran penting ke? Jangan rasa macam study tu tak patut pun. Betul tu. Kita zoom je. Kata-kata yang ikhlas daripada Nina. So macam macam untuk pengadaan Nina kan, Ira post dan Nina adalah salah satu player yang dapat sambutan. Apa dia? Yang macam banyak komen Angelina. Like macam ramai juga yang suruh Fira interview. Fira interview lah Angelina, nak kenal Angelina semua. So inilah Angelina. Nina memang paling sikit dalam squad dia, yang paling kurang sikit cakap lah. Kurang sikit, sikit je. Sebab yang lain tu lebih. Sebab tu Nina jadi kurang cakap. So Nina, last untuk peminat Nina dan juga yang orang yang baru support Nina ataupun yang baru kenal Nina. Thank you support Nina. Walaupun Nina baru lagi kan, macam tak tahu apa-apa pun, saya noob je. Tapi thank you lah. Thank you. Okay guys, jangan lupa follow social media Nina. Instagram Nina AAA.F. Dengar tu, AAA. Nina paling tak suka kalau nama dia A1 atau 2, okay? Kalau AJ tu mesti N-I-N-A-A-A. 3 A, okay? 2 pun dia macam, aku benci orang 2. Okay, ada tak akan Nina buat Facebook stream? Dia sebenarnya macam nak juga buat streaming tu. Tapi sekarang ni macam tak ada wifi. Itu je lah yang problemnya. Tapi memang nak lah buat tu. Tapi tak sure lah, tengok lah macam mana. Sebab kami korang support dia dulu Instagram Nina. And then kami akan ada streaming insyaAllah dekat Facebook. YouTube channel lah nak buat? Tak apa, follow je social media Nina. Instagram dia and korang akan update ke situ. Betul. So guys, tu je daripada Fira untuk kenalkan korang dengan Angelina buat masa ni. Next content kita tunggu next time. Sebab Nina sekarang pukul apa? Sekarang pukul 4 suku. ETS dia pukul 4.30. Betul ke? Tak sedih ke nak tinggal orang yang baru tengok Nina ni? Ramai ni. Yang lagi-lagi yang laki-laki. Comelnya Nina. Nina lembut je Nina. Okay lah, bye. Saya dah kena gerak.